Sini? Schatzmann. Schatzmann. Mak dia ni orang Melayu. Ayah dia ni orang Switzerland. Vegan style. Tengok dia punya adunan dia. Tengok, pandai gulung tak? Ah, pandai. Koko sikit. Koko, senanglah kan? Boleh, senanglah. Kan? Kulit bawang tak membazir. Zee, minyak, minyak tak membazir. Tak cun lah orang panggil kan? Tak cun lah. Penang kata. Haa. Dah siap dah.